boleh juga buat maksiat. 4 perkara dan 4 tindakan. Ya. Bila dapat nikmat, apa buat? Syukur. Bila dapat bala, apa buat? Sabar. Bila boleh buat taat, apa buat? Redha. Ya. Bila buat maksiat, apa buat? Taubat. Kalau ini kita ikuti tindakan-tindakan kita, selamatlah kita dalam hidup di dunia. Di akhirat esok selamatlah. Kalau syukur, apa dapat? Kalau syukur, apa dapat? Allah tambah lagi nikmat itu bagi kita. La in syakartum la azidannakum. Ya. Kalau kita dapat bala, kita sabar. Sabar dapat apa? Dapat apa? Berapa banyak pahalanya? Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya pahala orang sabar itu tak dapat nak dikira berapa banyaknya, ya. Itu pahala orang sabar. Kemudian bila kita buat taat, apa buat? Redha. Bila redha dengan Allah, Allah pun redha dengan kita, ya. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ya. Kemudian bila kita buat maksiat, apa buat? Taubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ya, mudah-mudahan apabila kita taubat, Allah ampunkan, Allah maafkan segala kesalahan kita dan dimasukkan kita ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Itu dia tindakan selamat kelandak tu. 4 perkara dia tak boleh lepas. Kadang-kadang dapat nikmat, kadang-kadang dapat balak, kadang-kadang dapat apa? Boleh buat taat, kadang-kadang boleh buat maksiat. 4 perkara ni mesti titik orang, tak ada. Siapa tak pernah buat maksiat, angkat tangan. Saya nak angkat gambar, ini kameranya. Mesti ada orang buat maksiat, ya. Tapi apa buatnya? Taubat. Siapa tak pernah kena musibah, angkat tangan. Tak pernah kena balak, tak pernah demam, tak pernah apa ada. Bila kena, apa buat? Sabar. Begitulah seterusnya, ya. 4 perkara yang akan menimpa kita, 4 tindakan kita kalau mau selamat. Ya. Baik. Itu semua Allah, ketentuan dari Allah belaka tu. Ya. Di sudut lain pula pencipta yang memilih dan mentadbir sahajalah yang berhak dengan sifat-sifat yang mulia dan sempurna. Ingat, yang memiliki sifat sempurna hanya pentadbir, hanya pemilik saja. Sifat dia paling sempurna. Kerana sifat-sifat ini tidak layak melainkan bagi Allah yang menjadi Rabbul Alamin. Orang lain tak ada, tak layak untuk memiliki sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim, tak ada. Ya. Al-Wadud, Al-Mutakabbir, itu semua Allah saja yang layak, lain tak boleh, ya? Dan kerana mustahil adanya sifat rububiyah dan milik bagi Tuhan yang tidak hidup. Kalau tak sempurna, mustahil lah Tuhan tu jadi Tuhan, ya? Kalau Tuhan tu tak hidup, bolehkah Tuhan tu berkuasa? Kalau Tuhan tu tak hidup lah, Tuhan tu mati. Tuhan tak ada mati, ya? Kalau Tuhan tu matilah, bolehkah dia berkuasa? Bolehkah dia menentukan segala-galanya? Bolehkah dia mentadbir? Tak boleh. Itu sebab Allah itu sempurna. Dia hidup. Dia mendengar, dia melihat, dia berkata-kata. Macam kita belajar sifat 20 tu lah, ya? Baru boleh dia mentadbir alam ini. Ya. Yang tidak hidup, tidak mendengar, tidak melihat dan tidak berkuasa, tidak bercakap, tidak membuat apa yang dikehendaki dan tidak berbijaksana. Kalau Tuhan tak ada bijaksana macam ciptaannya pun tak ada bijaksana, bingung belaka lah. Baik pada perkataan maupun pada perbuatan. Lantaran itu kita dapati Al-Quranul Karim menyebut tauhid bahagian ini di dalam beberapa maqam. Maqam pujian, lagi
makam ibadat, makam patuh dan menyerah diri, dan makam penerangan sifat-sifat Allah yang maha mulia dan nama-namanya yang elok-elok. Makam tu darjat ya. Darjat pujian. Sebab itu kalau nak puji, puji siapa? Puji Allah aja. Jangan puji Ustaz Ibrahim. Puji Allah aja ya. Jangan lepas ni Ustaz Ibrahim ngajar tu penuh-penuh, pandai penuh dia ngajar. Tak ada pandai. Yang pandai siapa? Tuhan yang bagi, yang membenarkan, yang mengizinkannya. Kalau pandai, kalau bingung, bingung lah. Siapa bagi bingung? Tuhan bagi bingung. Ya. Macam tu. Nak puji, puji Allah. Begitu juga makam ibadat. Nak beribadat lillahi ta'ala. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin adaan ma'muman. Ujungnya lillahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala ya. Makam patuh, tunduk dan patuh hanya kepada Allah Ta'ala. Itu sebab kita hidup ni Allah bagi 5 hukum. Yang pertama wajib, yang kedua haram, yang ketiga sunat, yang keempat makruh, yang kelima harus. Kena kita patuh dengan 5 hukum tu. Yang wajib apa buat? Mesti kita laksanakan. Yang haram mesti kita tinggalkan. Yang sunat elok kita buat. Bukan mesti ya, elok kita buat. Yang makruh elok kita tinggalkan. Yang harus buat dan tinggalkan sama aja, tidak berpahala dan tidak berdosa. Itu dia, itu 5 hukum. Yang sunat tu elok. Ya, lain lah kalau dia jual aja bibirnya, lah sunat bukan wajib, sunat je. Itu lain lah. Ada tak orang begitu? Sunat je, kau wajib. Jual bibir lah je. Ya. Tuhan baca dalam Hidayatul Salikin. Kalau kamu nak hampirkan dengan Allah, dengan Tuhan, jangan buat yang wajib-wajib aja. Tuhan tak suka nak buat yang wajib-wajib, yang meninggalkan yang sunat. Hendakkan Tuhan kasih buat yang sunat-sunat. Di samping buat wajib lah. Lepas buat wajib, buat yang sunat-sunat. Maka mata kamu, penglihatan kamu adalah aku yang menentukan, kata Allah. Pendengaran kamu aku yang menentukan. Perkataan lidah kamu aku yang menentukan. Perjalanan kamu aku yang menentukan, kata Allah. Artinya Allah pimpin mata, pimpin telinga, pimpin lidah dan sebagainya. Dapat kepimpinan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau buat yang wajib-wajib aja, tak ada buat yang sunat, tak ada. Tak begitu hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Itu namanya makam ya. Makam patuh dan menyerah diri. Kemudian makam penerangan sifat-sifat Allah yang maha mulia dan nama-namanya yang elok. Dalam makam pujian, kita selalu membaca setiap rakaat solat apa dia? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita puji Allah. Ya, segala puji bagi Allah yang mencipta seluruh alam ini. Yang maksud segala puji bagi Allah, ya, Tuhan punya sekalian alam ini. Kemudian kita baca firman Allah lagi, falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ard rabbil alamin. Maka bagi Allah segala pujian, pencipta langit dan bumi, pencipta sekalian alam. Itu dalam makam puji. Dalam makam penyerahan diri dan patuh kepadanya, firman Allah Ta'ala, Qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima li rabbil alamin. Artinya apa? Katakanlah sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenar. Petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya. Macam kejap ni kita dapat petunjuk dari Allah dah datang ngaji ni. Ada juga petunjuk dari syaitan. Ada tak? Ada tak? Ada. Mari kita menari Come to Marlboro Country, Guinness Stout is good for you. Siapa bagi petunjuk tu? Setan. Siapa nak ikut angkat tangan? Nyuruh orang buat apa? Buat jahat je. Kalau tidak ada yang punya.
Mari kita jalan bersama. Tak orang nak dengar ke ni? Siapa bagi petunjuk tu? Allah. Kita nak petunjuk dari Allah. Yang boleh menyelamatkan kita ialah petunjuk dari Allah Ta'ala. Dan kita disuruh agar menyerah diri kepada Tuhan yang memiliki sekalian alam. Wa umirna linuslima li rabbil alamin. Suruh kita serah diri kepada Allah yang mencipta alam ini. Kemudian makam tawajjuh. Tawajjuh itu artinya kita menghadap Allah Ta'ala. Kita berhadapan dengan Allah Ta'ala. Itu namanya tawajjuh. Makam tawajjuh kepada Allah dan mengikhlaskan niat kepadanya. Firman Allah, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa artinya? Katakanlah, sesungguhnya solatku, ibadatku, hidupku dan matiku adalah bagi Allah Tuhan sekalian alam. Itu tawajjuh namanya. Kita menyerah diri kepada Allah, berhadapan dengan Allah Ta'ala. Qul inna salati wa nusuki. Lagi? Wa mahyaya wa mamati. Ikut. Ini banyak orang salah baca ni. Wa mahyaya wa mamati. Betul ke bunyi tu? Wa mahyaya wa mamati. Betul ke? Cuba tengok ejaannya. Wa mahya, ya alif di atas ya, dua harakat. Wa mahya, ya lepas tu. Ada alif ke tak? Ada alif ke tak? Tak tengok mata nampak ke tak? Ada alif tak lepas tu? Ya alif ke ya je? Ya saja. Jadi wa mahyaya wa mamati. Ikut. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tadi sembahyang macam mana baca? Sembahyang asar tadi macam mana bacanya? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Betul ke salah baca macam tu? Betul ke salah? Wa mahyaya wa mamati. Betul ke salah? Salah. Berani benar dia mengatakan Tok Guru salah ya. Lantaklah Tok Guru ke siapa ke pun. Kalau salah tetap salah ya. Dia patut wa mahyaya wa mamati. Baik, dalam makam wala. Apa kata wala? Kepatuhan. Itu arti wala ya, kepatuhan. Kita hanya patuh kepada Allah Ta'ala. Wala daripada perkataan walin. Walin itu artinya perintah ya. Dalam makam wala kepada Allah, bukan kepada yang lain. Firman Allah Ta'ala, Qul aghairallahi Qul aghairallahi takhidhu waliya fatiris samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal musyrikin. Katakanlah, adakah selain daripada Allah aku jadikan wali? Wali itu apa? Artinya penjaga ataupun pemimpin, kekasih. Sedangkan Allah pencipta tujuh petala langit dan bumi. Allah yang menjadikan segala-galanya, termasuk wali itu pun Allah yang menjadikannya. Dan dialah yang memberi makan, bukan diberi makan. Kita tak ada bagi Tuhan makan. Ada tak manusia bagi Tuhannya makan? Ada ke tak ada? Ada tak manusia bagi Tuhannya makan? Ada. Siapa? Orang Cina. Apa dia baginya? Buah lima, buah apple. Kadang tipunya pula tu, baginya lima apa? Lima plastik baginya. Itu orang Cina, orang kafir. Kita bukan bagi Tuhan makan, tak ada. Tapi Tuhan yang bagi kita makan. Rezeki daripada apa? Daripada Allah Ta'ala. Itu kata dia, wala yut'am, bukan kamu yang bagi Allah makan.
dan dialah yang memberi makan, bukan diberi makan. Katakanlah, aku ini diperintah supaya menjadi orang pertama yang menyerah diri. Kita kabur kan? Qul, katakan kamu ni bahawa aku ni orang yang pertama menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Ya, Allah suruh kita kabur kepada orang lain. Akulah orang yang pertama yang patuh dan tunduk kepada Allah Ta'ala. Ya, yang menyerah diri, dan janganlah engkau jadi daripada orang-orang yang musyrikin. Apa arti musyrikin? Apa arti musyrikin? Orang yang mensyirikkan Allah Ta'ala, itu arti musyrikin. Kemudian makam doa pula. Doa itu apa artinya? Minta hanya kepada Allah Ta'ala. Dalam makam doa, firman Allah Ta'ala, ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah, innahu la yuhibbul mu'tadin. Apa artinya? Ingatlah kepunyaan Allah sahajalah sekalian makhluk dan segala titah perintah. Segala makhluk Allah yang punya, hukum hakam Allah juga yang layak memberikannya. Perintah semua Allah punya. Maha berkat Allah Rabbul Alamin. Serukanlah Tuhan. Nak minta, hanya minta kepada Tuhan. Serukanlah Tuhan kamu dengan terang dan sunyi. Ketika terang pun seru, ketika sunyi pun kamu seru. Ya, bila-bila masa maksudnya nak minta, hanya minta pada Allah Ta'ala, sama ada secara terang ataupun secara bersunyi-sunyian. Kerana sesungguhnya ia tidak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Ada dua lagi makamnya. Dan makam ibadah pula, ya, bila ibadah nak semayang hanya kepada Allah, nak berdoa hanya kepada Allah, nak zikir hanya kepada Allah, semua kepada Allah Ta'ala. Itu makam apa? Makam ibadah. Apa kata Allah? Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Surah apa? Allah tak pernah dengar kan? Surah apa? Surah Yasin. Setiap minggu baca ya. Kenapalah aku tidak beribadat kepada Tuhan yang menciptakan aku, dan kepadanya lah kamu akan dikembalikan. Surah Yasin ya. Dan firman-Nya lagi, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wahai manusia, ya ayuhan nas, wahai manusia, beribadatlah kamu kepada Tuhan yang telah menjadikan kamu dan yang sebelum kamu. Semua Tuhan jadikan ya. Kamu pun Tuhan jadikan, yang sebelum kamu pun Tuhan jadikan. Ya. Sampel rifle siapa jadikan? Siapa jadikan sampel rifle? Tuhan. Begat tarawih siapa jadikan? Tuhan. Hang tuah siapa jadikan? Tuhan. Lagi? Siapa lagi? Winston Churchill siapa jadikan? Tuhan. Semua Allah yang menjadikan. Beribadahlah kepada dia. Supaya kamu bertakwa. Tuhan yang telah menjadikan bagi kamu bumi sebagai hamparan. Tengok bumi itu macam hamparan aja ya. Dan langit bagaikan binaan. Tengok langit tu, tiang tak ada tapi tidak pula runtuh, tidak pula jatuh. Itu Tuhan jadikan langit sebagai binaan. Dan menurunkan air hujan. Sebenarnya hari tengok banyak punya hujan. Tengok apa berlaku di Kuantan? Banjir. Kenapa? Hujan banyak benar. Ya. Itu dia. Dia turunnya hujan. Padahal hujan tu berguna ke tak? Berguna ke tak? Berguna. Dengan hujan bumi boleh jadi subur. Bila subur bumi pokok boleh hidup, doroyan boleh hidup, boleh berbuah. Lepas tu jatuh doroyan apa buat? Boleh mamam. Itu gunanya ya. Hujan tu jangan maki hujan tu. Dia ada guna belaka tu. Ya, lagi. Dan menurunkan air hujan daripada langit, maka dengan air itu ia mengeluarkan buah-buahan sebagai rezeki bagi kamu.
Kerana itu janganlah kamu jadikan bagi Allah andad tu artinya sekutu ya. Andada, sekutu padahal kamu mengetahui. Kamu tahu tapi masih lagi menyekutukan Allah. Itu dia beberapa makam yang patut kita ketahui. Cukup hal itu untuk hari ini. InsyaAllah akan datang kita akan sambung lagi. Ya. Ada masalah? Silakan. Tak ada masalah. Itu yang handai tu seronok ngajar sini ni. Bertuahlah saya dapat murid-murid yang handai-handai belaka. Ya, tak payah nanya semua. Sedia ajar dapat semua komputer belaka ya. Masuk aja maklumat tu tok. Bila hendak maklumat tekan je dah keluar. Alhamdulillah. Patutlah kami orang suka ngajar Taman Samudera ni. Pandai belaka. Okeylah, sekian dulu. Ampun maaf kalau ada yang tersinggung dan sebagainya ya. Kalau ada yang tersmash, minta maaf lah. Cadang ni bukan nak smash dah. Tak lalu nyemeh pun. Dah lemah jantung dah. Cadang-cadang nak drop shot aja. Tahu drop shot? Atau bola tanggung apa buat? Smash lah. Itu pun backhand aja. Okey, kalau panjang umur kita jumpa lagi di bulan hadapan ya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.